much. In line, I prayed for you. Muhammad Firdaus bin Ismail. Saya kahwinkan dan saya nikahkan akan dikau dengan Nur Amira binti Muhammad Anwar Hau yang telah berwakil wali bapanya kepada saya di hadapan dua saksi dengan mas kahwinnya sebanyak 15,000 yang ikhlas. Aku terima nikah Nur Amira binti Muhammad Anwar Hau dengan mas kahwin sebanyak 15,000. Saksi yang berapa sah? I get to love you. It's the best thing that I'll ever do. I get to love you. It's a promise I'm making to you. Whatever may come, your heart I will choose. To love.